Assalamualaikum. Saya Wan Nurul Arisa, pengacara Best TV TVPSS SK Tengku Baria, Kuala Terengganu. Baru-baru ini, bertarikh 17 Februari 2020, telah diadakan Majlis Perasmian Program Jom ke Sekolah. Majlis ini diadakan serentak di seluruh negara. Program Jom ke Sekolah adalah merupakan program kolaboratif antara Kementerian Pendidikan Malaysia dan Polis Diraja Malaysia PDRM dalam usaha menangani masalah disiplin dan salah laku murid. Pelibatan pihak polis dalam kawasan sekolah adalah melalui Pegawai Perhubungan Sekolah PPS di semua sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Objektif program Jom ke Sekolah ini ialah 1. Mewujudkan hubungan mesra dan kolaborasi yang lebih mantap di antara pihak sekolah dan pihak PPS. 2. Membantu mencegah salah laku disiplin murid sekolah daripada terlibat dalam kegiatan jenayah dan perlakuan yang menyalahi undang-undang serta tidak bermoral sama ada di dalam atau di luar sekolah. 3. Melancarkan buku panduan PPS untuk digunapakai oleh sekolah dan PDRM. Ucapan Wakil PDRM, Corporal Faris yang juga merupakan Polis Perhubungan Sekolah. Lagi, demi memastikan usaha yang kita lakukan selama ini tidak sia-sia. InsyaAllah. Sekian, terima kasih. Majlis ini telah dirasmikan oleh Cikgu Sahimi bin Muhammad, Guru Besar SK Tengku Bariah dan membacakan perutusan daripada YB Teo Ni Ching, Timbalan Menteri Pendidikan Malaysia sempena Program Jom ke Sekolah Peringkat Kebangsaan tahun 2020 bertempat di SMK Sulaiman, Bentong, Pahang. Program Jom ke Sekolah Peringkat Sekolah Kebangsaan Tengku Bariah tahun 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimik pelancaran telah disempurnakan oleh Cikgu Sahimi bin Muhammad, Guru Besar SK Tengku Bariah. Assalamualaikum. Bersama kita Koper Faris. Tuan, boleh ceritakan apakah hubungan PDRM dengan hubungan sekolah? Assalamualaikum. Hubungan KPM dengan PDRM yang paling utama sekali ialah untuk membendung masalah disiplin pelajar. Dan di samping itu dapat mengeratkan hubungan antara PDRM dengan guru-guru serta ibu bapa dalam membendung gejala sosial terutamanya golongan muda pada apa pada dari masa ke semasa. Okey, selesai. Terima kasih tuan. Sekian saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV terbaik.